All I need is 10 more minutes, 10 more minutes with you. Let me give it all one last shot. Will I ever get through to you? Oh, am I wasting my time? Should I leave for the night? It's unclear at the moment. Can you give me a sign? I'm here trying and trying. I need 10 more minutes with you. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope by now. So let me know if you gave up hope. Do I leave you alone or I leave you alone? So let me know if you gave up hope. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel. So video ini aku nak buat lampu spoiler motor SC berkelip-kelip dengan menggunakan flash controller. Ini adalah controller tu. Korang boleh klik link ni bio untuk beli. Guna gunting, tape, pemotong wire. So first kali kau potong wire pada spoiler motor tu, lampu spoiler. Okay, seterusnya kau akan buka dia punya insulator tu yang macam plastik tu untuk keluarkan tembaga dia untuk kita connect pada controller tu. Okay, masa nak connect tu pastikan tulisan mode tu menghala ke lampu. So logo mode tu mesti kat atas. Mode menghala ke lampu. Lepas tu sambungkan positif ke positif, negatif ke negatif. Biasanya positif dekat lampu spoiler tu warna kuning atau warna hijau. So hijau atau kuning tu sambung dekat warna merah, hitam sambung ke hitam. Lepas dah ikat tembaga tu, so lepas tu tape lah pula. Tape satu wire, satu wire. Lepas tu baru tape sekali untuk elakkan daripada wire tu touch. Kalau touch dia boleh jadi short lah. Korang tape dekat semua yang tempat connect tu. Lepas tip, maka siaplah, boleh try. So sekarang aku akan menggunakan bateri untuk tengok menjadi atau tidak. Okay, lepas connect tu korang boleh tengok dah menjadi klik-klik. So maknanya menjadilah. Pastikan logo mod tu menghala ke spoiler, logo light tu menghala ke bateri ataupun sos lah.
So lepas kemaskan, korang boleh tip macam ni untuk elakkan daripada wire kena putus ke apa. So kalau korang minat untuk beli, korang boleh klik link di bio. So ini adalah customer aku punya. Aku buat untuk sekali dengan lampu spoiler. Korang boleh beli satu set terus, ataupun korang boleh beli controller saja dekat link dekat bio. Thank you.